Tutorial Profile Agent. Tekan butang profil anda di sini. Tekan butang Edit Profile untuk update details anda dan tekan butang Save Changes. Untuk menukar password, tekan butang Change Password. Masukkan maklumat yang diminta dan tekan butang Submit. Tekan butang Change Profile Picture untuk anda ubah gambar profil anda. Tekan butang Choose File, pilih gambar yang sesuai dan tekan butang Submit. Ini adalah profil details yang anda telah isikan sebentar tadi. Tekan butang Add Address untuk masukkan alamat anda. Isikan maklumat yang diminta. Dan tekan butang Save Changes. Anda boleh tekan butang Edit jika ada sebarang perubahan atau tekan butang Delete untuk buang maklumat anda.